Stop. Ikan yang telah kita bersihkan, dah kita kunyitkan dan kita garamkan. Okay. Bahan-bahan lain ni ialah soya masam. Soya masam masin. Okay. Ini ialah lobak masin. Ini ialah asam jawa. Okay, asam jawa. Okay, seterusnya carrot, lemon, cendawan panjang ni, okay, macam cendawan rumput ni, bawang putih, lada, kalau nak lebih pun boleh, kalau suka pedas, halia. Bahan lain ialah cuka, kecap pekat dan lada sulah. Okey, cendawan ni, ni cendawan kita dah potong-potong. Lada kita dah potong limau. Okey, seterusnya apa ni, carrot kita dah mayang-mayang. Bawang putih dan halia, okey. Okey, kita sediakan aluminium foil ni. Kertas aluminium. Kertas aluminium, kemudian daun pisang ni. Okey. Kita sediakan. Lepas tu kita ambil ikan, kita letakkan ni. Okey. Kita letakkan lada sulah. Lumurkan lada sulah. Okey, kita lumurkan. Balikkan, kita lumurkan lada sulah. Lepas tu kita ambil limau. Kita picit limau. Okay, kita picit lagi limau ni. Okay, kita balikkan. Picit limau. Kena masam lebih sikit baru sedap. Okey. Okey, kita biar dulu ikan ni di sini. Okey, kita prap dulu. Prap dulu. Okey, kita prap ikan ni. Okey, kita sediakan bekas periuk. Okey, kita masukkan lobak masin. Kita masukkan soya masam, soya masin. Okey. Kita masukkan halia. Halia separuh. Okey. Kita masukkan bawang putih. Bawang putih tinggalkan sedikit. Okey, kita masukkan lada. Lada, masukkan lada.
termasukkan air asam. Air asam termasukkan. Okey. Lepas tu kita nak masam lagi, kita pakai limau sebab limau ni dia wangi. Okey. Okey, kita pakai lemon ni. Okey, lepas tu kita masukkan cuka sikit. Cuka. Okey. Lepas tu kita masukkan kicap pekat. Kita nak rasa masam lagi, kita tambah asam sikit lagi lah. Masin tak payah dah. Saya ingat saya letak asam sikit lagi. Okey, kita masukkan air sikit. Okey, kita masak ni bahan-bahan yang kita letak dalam peyuk tadi tu. Kita masak sampai sebati lah. Lepas tu kalau kita nak letak lada sulah sikit, masukkan. Rasalah, kalau rasa kurang masin, tambah garam sikit. Lagipun tadi, ikan tadi tu kita pun dah garamkan lagi. Okey, kita dah letak apa tu, lobak masin, kemudian soya masin. Okay. Jadi nanti letak masin, tambah masin pula. Kicap pekat tadi tu dah rasa manisnya. Jadi kalau siapa yang nak rasa letak manis sikit, kuranglah. Okey. Masak sampai mendidih. Okey, ikan tadi ni kita dah perap. Kemudian kita taburkan carrot. Kemudian kita taburkan cendawan. Kita taburkan bawang putih sikit yang lebih tadi tu, kemudian halia, okey. Okey, kita punya kuah ni dah masak. Okey. Jadi kita ambil separuh daripada kuah ni, kita tutuplah, tutup. Kita ambil sikit tu kuah ni, kita taburkan atas. Siramkan atas ikan ni. Okey, kita siramkan atas ikan. Okey, kita siramkan atas ikan ni. Sikit je cukup. Lepas tu kita bungkus, okay. Kita bungkus. Kita nak masukkan dalam tempat pembakar.
Kita masukkan ikan ni dalam tempat bakar ni. Okey. Kita bungkus sikitlah. Bungkus sikit. Tak mana yang boleh bungkus. Bungkus sikit. Okey, kita test tengok dah masak belum. Lebih kurang dah 10 minit dah. Dah masak dah. Okey, dah boleh tutup api dah. Masak dah. Okey, tak sampai 10 minit dah masak dah. Okey. Kita biar dulu. Alam ni. Kita angkat, kita dah buka dah ni. Kita ambil kita punya kuah ni. Kuah ni kita siram. Okey, kita ambil kuah ni. Ini kuah ni. Okey, kita siram. Putih isinya. Lawan dengan apa kicap tu. Okey, cuba rasa. Apa rasa?